A'udzubillahimina syaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala isyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. So ini adalah bab yang terakhir, minggu yang terakhir untuk semester ini bagi subjek Tasawur Islam, MPU 2352, bab 14. Islam dan isu-isu semasa. Apabila saya memperhatikan kandungan bab ini, Mungkin saya nak cadangkan supaya kita tukar tajuk ini kepada Islam dan isu-isu sejagat, isu-isu yang universal. Sebab bila kita sebut isu-isu semasa, isu-isu semasa ni isu-isu ya yang berlaku sekarang, yang baru-baru ini berlaku. Tetapi bila kita menuntut ilmu kita dalam universiti, kita mengkaji sejarah, kita belajar falsafah kan, sebenarnya benda yang kita minat bukan sangat uh, detail, details berkenaan dengan isu-isu semasa tetapi apa yang berada di sebalik isu-isu tersebut yang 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 selama ini memang berada di situ ribuan tahun daripada dulu benda yang sama saja ha, uh, itu itu makna dia universal dia sejagat dulu kini dan selamanya dia benda yang sama aja jelmaan dia mungkin dalam bentuk yang pelbagai dalam bentuk isu-isu yang pelbagai dalam bentuk kisah-kisah dan laporan-laporan berita yang pelbagai tapi kita boleh nampak di sebaliknya itu ada isu sejagat ada sesuatu yang permanent yang kekal yang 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 yang, yang, yang tekal yang konsisten daripada dulu sampai sekarang permasalahan yang sama sifat yang sama kan uh, yang sama yang dihadapi oleh kaum insan kan? kaum manusia lah keseluruhannya zaman berzaman ya, Islam dan isu-isu sejagat kita perhatikan isi kandungan bab so daripada ini pun kita dah nampak kan, sekularisme ini satu ideologi satu aliran falsafah so sejagat dia dia, dia isu isu universal dia bukannya ada sekularisme berlaku uh, pada apa pada tahun 2001 apa pada uh, 2 Mac 2001 tak ada kan dia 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 benda yang bersifat falsafi sejarah liberalisme apa itu liberalisme feminisme hedonisme semua-semua ini adalah uh, ideologi ataupun aliran pemikiran yang tertentu yang kita akan sentuhlah sedikit sebanyak kita tak dapat mengupas secara terperinci tapi kita akan sentuh sedikit sebanyak berdasarkan dan saya akan komen sedikit beberapa kandungan slide ni Dan saya akan tunjukkan ada beberapa benda yang uh, saya tidak berpuas hati tapi saya nyatakan kenapa saya tak berpuas hati uh, dengan harapan nanti akan datang kita boleh perbaikilah uh, Eh, Petengalan <coughs> bab ini membincangkan isu-isu semasa yang dihadapi tamadun dunia dan Malaysia khususnya isu-isu sejagat eh yang dihadapi tamadun dunia dan Malaysia khususnya nampak lebih lebih cocok dekat situ eh persoalan utama yang diketegahkan ialah fenomena sekularisme yang mendedahkan masyarakat dunia terutama yang dunia Islam kepada satu ancaman pemisahan antara nilai-nilai agama dan dunia kuasa-kuasa barat khususnya Amerika Syarikat telah memperluaskan pengaruh hegemoninya dalam semua aspek kehidupan masyarakat dunia. Isu-isu lain yang merupakan cabaran kepada masyarakat dunia terutama Islam termasuklah isu liberalisme, feminisme, hedonisme, pluralisme dan golongan orientalis. Okey lah eh. Ke okay, apa itu sekularisme? Kata terbitan daripada perkataan Latin seculum yang merujuk pada masa dan tempat. Uh, bukan semata-mata masa dan tempat secara umum itu Tetapi masa kini Dan tempatnya di sini So uh, Konsep Sekular perkataan Sekulum ini dalam bahasa Latin ini Maknanya ialah Di sini kini Now, here and now Di sini kini Apa sahaja pertimbangan yang kita buat Kita jangan fikirkan apa yang berlaku zaman dulu Jangan fikirkan apa yang berlaku kemudian Akhirat ke apa Fikirkan sekarang kita hanya bertindak dan buat keputusan ikut apa yang sekarang. What is here and now? Look around you. Eh? Tengok sekeliling apa masalahnya sekarang. Sekarang ini. Sekarang ini di sini. Dan jangan, jangan fikirkan tentang tempat lain. Sini. Kamu sendiri. Di sini. Kini. nah, <coughs> itu. Itu. <tos> Maksud uh, secular. Eh? Secular. Uh, dari segi fahaman yang dihasilkan pemikiran manusia mendorong pemahaman soal urusan agama tidak perlu dikaitkan dengan hal-hal kebendaan dan keduniaan ini dari segi politik sebab dia ada sejarah dia dia apa yang dipanggil the separation of the church and state dari segi politik itulah tapi tapi dari tapi yang lebih sebenarnya lebih menjadi isu yang lebih menjadi isu sejagat bukan aspek politik itu sangat politik itu hanyalah dia punya natijah tetapi aspek itu tadi pemikiran dia tu pemfokusan terhadap di sini kini okey kita tinggalkan dulu sekularisme sejarah sekularisme di barat gerakan pembebasan di barat menentang ketidakadilan dan sekatan yang dilakukan oleh gereja okey kita boleh kata begini tapi mereka yang terlibat dan mereka yang yang terlibat dalam nak membebaskan Uh, apa masyarakat Eropah daripada ketidakadilan dan sekatan yang dilakukan oleh pihak gereja Katolik ini mereka tidak menggelar diri, diri mereka sekularis. Ini adalah gelaran yang dikenakan ke atas mereka selepas zaman berzaman selepas peristiwa itu berlaku. Jadi seja, j, jadi dia kita nak kata dia satu ideologi yang mereka sendiri sedar diri eh. Itu pun tidak tidak begitu menangkap apa yang sebenarnya berlaku. Uh, dan sejarahnya sebenarnya lebih lebih panjang daripada itu sebab dia sejarah pemikiran uh, dia bukan muncul uh, abad ke 14 abad ke 16 eh. dia mungkin di dimuncul dalam satu bentuk yang tersendiri pada abad ke 14 dan abad ke 16 uh, daripada apa yang dipanggil sebagai Renaissance dan sebagainya yang sebenarnya ada kaitan dengan pertembungan budaya ataupun interaksi budaya antara Eropah dan Tamadun Islam uh, tapi dia punya akar umbi dia lebih lama lagi daripada itu kan kita boleh kita boleh kita boleh tunjukkan dia punya dia punya susur galur susur galur pemikirannya itu ideanya itu even ke zaman greek kan zaman uh, aristotle plato dan sebelum lagi daripada itu dia adalah satu, sebab itu kita boleh nampak uh, zaman greek tu kita bahagi kepada dua zaman apa yang dipanggil pre-socratic and Socratic period. Sebelum zaman Socrates walaupun terdapat ahli-ahli falsafah dan pemikir-pemikir kaum sufasta'iyah dan sebagainya keadaannya masih lagi cara pandang mereka ataupun pandangan alam mereka terhadap realiti ni masih lagi dipenuhi oleh mitos-mitos kisah-kisah dewa-dewi kan apa tentang Zeus dan Apollo dan Poseidon dan apa kan, itu dewa-dewa dia kan. Dewa ni bergaduh, dia jealous dengan yang ni, yang ni kahwin dengan yang ni, yang ni jealous dan sebagainya. Itulah yang membuat, yang menggerakkan dunia ni. Yang membuatkan laut bergelora lah, ribut taufan dan sebagainya. Uh, masih lagi dipenuhi oleh uh, elemen-elemen tahyul ataupun mitos itu. Namun, selepas zaman Sokrates sedikit demi sedikit, elemen tahyul ataupun mitos itu mula... Mula hilang ataupun kalau ada pun dia sekadar, sekadar dianggap sebagai simbol uh, dia, Tidak dianggap sebagai realiti Walaupun mereka masih lagi mengamalkan budaya Buat penyembahan kepada Kepada Apolo, uh, Apollo ke eh? Kepada Poseidon ke eh? uh, Sebelum nak pergi uh, berlayar kan Supaya laut tenang dan sebagainya Tapi mereka anggap itu sebagai macam solidariti dan simbolik saja bukan betul-betul lah -betul di dewa itu dalam laut dalam laut so dekat situ kita dah boleh nampak pergerakan zaman itu dari segi pemikiran yang penuh dipenuhi oleh elemen-elemen spiritual ya elemen-elemen yang tidak nampak yang tidak fizikal yang bukan material kepada memfokuskan kepada itulah apa yang kita boleh nampak di sini dan kini ya itu sekularisme itu itu satu proses secularisation jadi benda tu dah berlaku daripada zaman dahulu lagi. Dan kalau kita nak analisis lagi lebih lagi lebih lagi jauh ke dalam sejarah dan ini kita tak akan jumpakan dalam perbahasan dalam apa oleh apa oleh pemikir ataupun sarjana dari barat kan. Dan cuba kenangkan balik peristiwa antara Nabi Adam dan Iblis apabila nabi adam itu diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan diminta uh, dan setelah apa uh, nabi adam itu sempurna ciptaannya dan diminta untuk sekalian makhluk sekalian para malaikat untuk uh, sujud kepada nabi adam dan fasajadu ibla ill iblis dan dan mereka semua sujud kecuali iblis aba dan wa kana minal kafirin dia sombong kan dia ingkar dan sombong dan dia dia termasuk dalam golongan yang melampaui batasan golongan yang tidak tidak bersyukur apa alasan iblis kan iblis kata engkau ciptakan dia daripada tanah sedangkan engkau ciptakan aku daripada api nampak dekat di situ kan fokus iblis ialah pada elemen material pada elemen uh, benda uh, dia tidak lihat uh, signifikan ataupun dia tak lihat apa sebenarnya hikmah ataupun apa yang Allah Subhanahu apa yang Allah Subhanahu wa taala uh, rencanakan uh, daripada uh, datuk kita sayyidina Adam alaihi salam so, jadi kita boleh nampak dia punya dia punya akar umbi itu jauh dalam sejarah sebab-sebab kemunculan sekularisme di barat sebabkan tadi kita dah sebut bahawa akarnya lebih lebih lama dan lebih awal daripada yang disebut uh, di kurun 14, kurun 16 tadi. Maka, uh, tidak terhad kepada apa yang tertera dalam slide inilah. Uh, keangkuhan rohiyah. Saya tak apa-apa suka sangat sebut keangkuhan rohiyah. Tak kena dia punya bahasa tu. Keangkuhan ilmiah. Err... Uh, Pihak gereja beranggapan bahawa kejahilan merupakan petua untuk iman dan ilmu mendatangkan kekafiran. Okey lah, tapi a bit simplistic dekat situ. Sebab ahli-ahli uh, gereja Kristian juga, mereka ni ahli ilmu juga. Dia panggil scholastic, ni, eh? scholasticism. Uh, dia tidaklah macam, dia, cuma cara mereka menguruskan uh, ilmu, cara mereka menguruskan pendidikan itu uh, yang yang menjadi, itulah dia punya isunya bukan bukan bermakna pihak gereja anti ilmu. pada masa yang sama ada uh, doktrin uh, di satu salah satu doktrin ni eh, yang tak semua tidak diimani oleh semua uh, uh, padri ah Kristian tetapi uh, dia dia punya apa uh, doktrinnya ialah apa uh, I believe I have faith because it is absurd. Uh, Aku beriman ataupun aku percaya sebab dia tak masuk akal. Sebabnya kalau dia masuk akal, tak perlulah kepada faith, tak perlu kepada iman. So, itu itu dia punya argument. Dan ini merujuk kepada uh, Trinity lah. Kan? Sebab kalau kita, kan Trini, biasalah perdebatan Trinity ni dah berlaku lama. Dan antara paling mudah untuk kita, uh, kalau kita nak uh, berdebat tentang Trinity ni, kita guna logik lah. Sebab dia tidak uh, fulfil syarat-syarat uh, mantik yang asas. Jadi antara uh, hujah balasnya ialah itulah misterinya. Kan. Tuhan ini uh, misteri. Kita tidak akan faham Tuhan dengan logik. And so doktrin Trinity ni bukan uh, kita perlu fahami dengan logik tapi kita kena percaya sahaja Memang dia tak masuk akal. So itu antara hujah balasnya. Kan. So jadi dekat situ ada itu ada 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 ialah kan contoh sebagai contohlah. Kan. Kesilapan besar gereja Eropah memusuhi ilmu Ini tak berapa betul lah pada saya dan uh, Tak berapa tepat Peranan Yahudi untuk menghoroharakan Eropah Bagi saya patut buang je uh, Poin yang peranan Yahudi untuk menghoroharakan Eropah ni Sebab uh, Bukan nak kata Tidak ada peranan orang Yahudi Tapi kenapa kita kena kata begitu eh? Adakah kita ni anti-Yahudi sebagai orang Islam I mean uh, sebab hari ni saya tengok sikit-sikit Yahudi eh sikit-sikit ni agenda Yahudi sikit-sikit eh, tak benda tu tak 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 menjelaskan apa-apa eh kalau sekauanya nak like, benda tu untuk kita sembang-sembang boleh lah tapi nak letak dalam sebagai satu silibus dalam <laughs> yang dikuliahkan di universiti eh. kita sebut peranan Yahudi untuk menghuru-harakan Eropah. Terus kita tanyakan lu kenapa orang Yahudi ni macam berada di mana-mana kenapa mereka ni signifikan sangat dalam semua benda dalam dunia ni? first kita kena faham dia adalah kaum yang tertindas ribuan tahun tertindas dizalimi dibunuh di dijadikan hamba daripada zaman nabi Musa sampai kan berulang-ulang kali mereka ni adalah kaum yang terpilih dan tertindas dan dalam keadaan mereka yang macam tu they have to survive dan if they want to survive kan antara benda yang mereka perlukan untuk survive ialah budaya ilmu yang sangat kukuh dia mesti menguasai dan ilmu dan ekonomi dia, dia kena itu dia terpaksa buat dia kecil bilangan dia kecil eh, dia dia tak ramai eh, Dia minoriti dalam dunia ni eh, tapi mereka kena survive kan. dan apa yang mereka buat sampai mereka boleh survive gitu lah. so itu yang lebih bermanfaat untuk kita untuk kita, kita, kita lihat bukan kita je salahkan dia saja kan oh, kenapa huru-hara oh, Yahudi huru-hara macam Hitler lah dia, oh, Yahudi ni yang huru-hara bunuh dia orang ni semua kan. So itu tak berapa membantu eh? revolusi Perancis, kuasa bangsawan dan gereja. So ini ada sejarahnya yang tersendiri. Okey, selepas so, ni kita